Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Okay, sebelum saya mula, saya nak bagi tahu minggu selepas naik cuti raya tu apa tu, okey, hari Khamis 12 hari bulan 5 kita akan ada test satu, waktu tempat nanti saya akan inform lah. Dia akan masuk bab 1 hingga bab 2. Okey, masuk bab 1 dan juga bab 2 lah. 12 hari bulan 5 hari Khamis. Okey. Waktu tempat saya akan bagi tahu semula lah. Khamis. Okey. Okay, so untuk hari ni kita masuk chapter baru, chapter ketiga lah eh. Chapter nama dia Integration dan juga Application of Integration. Okey. Okay, dalam bab integration ni kita akan tengok indefinite integral, dan juga indefinite tu maksudnya integral tanpa limit lah. Okey. Lepas tu kita akan tengok basic integration table lah, yang ni basic sahaja. Kita juga akan tengok properties integration, definite integral. Definite integral tu maksudnya integral bersama limit lah, atas bawah. Okey, lagi okey. Lepas tu kita akan tengok teknik dalam integration lah. Contohnya kalau kita tak boleh nak soalan tu, soalan yang diberi tu, kita tak boleh solve direct menggunakan table contohnya. So kita kena gunakan method ni lah, 4 method ni. Sama ada substitution, by part, tabular ataupun partial fraction. Okay, lepas dah habis kita punya teori, kita akan tengok application, iaitu area of region dan juga volume by cylindrical shell. Okay. Okay, untuk hari ini saya akan ajar sikit saja. Kita tengok basic integration saja. Okay. Dah 32 saya mula je lah. Okay, assalamualaikum. Untuk hari ni kita akan masuk integration. Okay, kalau kalau chapter yang lepas, chapter 2, kita belajar differentiation kan. Kita ada, okay, dalam differentiation, okay, kita ada y equal to fx lah. Okay, apa-apalah dia punya function tu. Lepas tu kita akan cari dia punya dy per dx ni ikut tu apa. Yang ni kita panggil dy per dx tu adalah derivatif. Okey. Untuk chapter sekarang ni, chapter integration, kita akan cari, kita diberi y lah ikut tu fx. Okey. So kita akan integrate fx tu with respect to x. So jawapan dia ni kita akan panggil dia antiderivative. Okay. Okay, kalau integration kita panggil dia punya hasil jawapan kita tu adalah antiderivative lah. Okay. Kalau kita nak check kita punya jawapan integration tu ataupun antiderivative tu betul ke tak, kita boleh reverse lah. Kita check balik, kita differentiate kita punya antiderivative, dapat tak fx tu. Kalau betul, maksudnya betul lah kita punya integration tu. Ok. Okay, contoh yang pertama, katakan kita diberi function fx equal to x kuasa 2. Ok. Lepas tu dia kata f besar ni maksudnya antiderivative lah. Antiderivative dia x square bahagi 3 adalah antiderivative bagi fx. Betul ke ni? So kita kena check lah. Check dia macam mana. So kita daripada fx, f kecil ke f besar ni integration. Daripada sini ke sini integration. Okay.
kita nak check betul ke tak jawapan integration ni. So kita check lah daripada f besar ke f kecil, dapat tak daripada f besar ke f kecil tu. So kita check lah menggunakan differentiation. Okay, so kita differentiatekan x cube per 3 ni, kita akan dapat, okay, differentiate x cube, x cube per 3, kita akan dapat 3 bawa ke depan kan, power dia tolak 1 lah jadi 2. Lepas tu per 3 lah, asalnya ada 3 tu. Okay, so jawapan dia adalah x square. Okay, so betul lah, maksudnya bila differentiatekan x square, kita akan dapat x cube plus 3. Okay, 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 seterusnya example kedua, kita ada f x equal to x square. Tunjukkan f besar, maksudnya hasil integration x square tu, tunjukkan fx ni adalah antiderivative bagi fx. Okay, maksudnya kita cuba differentiatekan yang ini, dapat tak yang ni? Okay, so kita cubalah differentiate. Okay, differentiatekan x cube plus 3, kita akan dapat x square. Okay, differentiate pula 4, 4 ni nombor, so bila kita differentiate dapat kosong lah, so jawapan dia x square. So dapat juga, so mana katanya kalau apa tu, differentiate f besar ni, kita masih lagi dapat x square. Okay, so dia punya conclusion, f besar x tu equal to x cube plus 3 plus fx equal to x cube bahagi 3 plus c adalah family bagi possible antiderivative bagi x square lah. Maksudnya macam ni, kalau kita integration lah, jawapan akhir dia mesti ada c kat belakang tu. Okay, boleh ikut eh? Kalau apa-apa integration, jawapan akhir dia integration yang tanpa limit lah. Okay, kita akan dapat jawapan dia plus C dekat belakang. Always lah, sentiasa akan ada C. Okay, tak kira method apa, mesti ada plus C dekat belakang. Kecuali dia bagi limit lah atas bawah integration tu. Okay, C tu adalah constant lah. Okay, okay, integration dia mesti ada dx lah, ataupun terpulang lah kalau soalan tu kalau dekat sini fx, so dekat belakang dx lah biasanya lah. Kalau dekat dia punya function tu fy, so dy lah, bergantung kepada function dekat sini. Dia boleh jadi juga dt sebab kat sini ft, boleh jadi juga ds sebab kat sini fs, bergantung kepada function tu lah, variable bagi function tu. So maksudnya kalau dt, kita akan integrate with respect to t lah, s with respect to s, x with respect to x. Okay, okay, kita tengok pula basic integration table. Yang ni biasanya akan diberikan lah dalam test ke final ke, akan diberikan. So sebelah dia mesti ada table differentiation, sebelah lagi akan ada integration. Okey, yang pertamanya kita tengok, kalau kita nak integratekan integration eh. So kita integratekan satu, contohnya lah. Kalau kita integratekan satu, kita akan dapat x plus c. Okey, kalau kita reverse, differentiatekan x dapat satu. Okey, so maksudnya kalau kita punya apa-apa nombor, apa-apa nombor a katakan, kita differentiatekan with respect to x, kita akan dapat ax plus c lah. Okay, contohnya integratekan integratekan 5 katakan dx. Okay, so kita akan dapat 5x plus c lah. Okay ke? Okay, okay. Okay, okay, baik-baik. Seterusnya, kalau kita diberi x kuasa r, r tu semua r lah kecuali r tu adalah negatif 1. Okey, contohnya, okey, r, okey, kalau kita ada r, contohnya x kuasa r, x kuasa r, power dia akan tambah 1, lepas tu bahagi dengan r plus 1 lah. Okey,
berbeza dengan differentiation. Kalau differentiation, R tu, power tu kita bawa ke depan, lepas tu power dia kurang satu. Tapi yang ni berbeza sikit, integration. So kalau tak ingat, refer saja kepada table. Integration, power tambah satu, lepas tu bahagi power dia lah, power yang baru tu. Okay, contoh, contohnya kalau kita ada x kuasa 1 lah, yang pertamanya x kuasa 1 eh, integratekan x dx. Okay, so kita akan dapat x ni kuasa 1, so x 1 plus 1 bahagi dengan 1 plus 1 lah, plus c, jangan lupa c kat belakang tu. So jawapan dia, bila integratekan x kuasa 1, kita akan dapat x square over 2 lah plus c. Ok, semua r boleh kecuali r equal to negative 1. Maksudnya kalau contoh kita diberi x equal x kuasa negative 1 dx, ok, ataupun kita boleh tulis integratekan 1 per x dx, ok. So yang ni kita akan dapat, ok, nanti kita akan tengok, kita akan dapat ln x, jawapan dia ln x plus c. Okay, sebab apa? Sebab bila kita differentiate ln x, kita akan dapat 1 per x lah, dia punya reverse dia macam tu. Okay, dekat sini untuk x tu kita letak dia apa tu, modulus. Sebabnya untuk ln dia mestilah dalam dia tu mesti positive number lah, tak boleh negatif. Kalau tak, dia jadi error. Okay, ini tambahan ni, boleh tambahan dekat awak punya nota tu. Contohnya kalau kita ada 1 per AX plus B DX, okay, ni sama juga, kita akan dapat ln juga, ln semua kat bawah ni AX plus B over A plus C. A dan B tu adalah nombor lah. Okay, contohnya, contohnya kalau kita ada 1, 2X tolak 1 lah katakan DX. Okay, ya, yeah, ya, yeah, kat tangan. Okay, katakan contohnya lah, integratekan 1 per 2x tolak 1 dx. Okay, yang ni pun kita akan dapat ln, refer lah kat sini 1 per ax plus b kan, sini tolak, maksudnya b dia negatif 1, a dia 2. So kita akan dapat ln 2x tolak 1 per dengan 2 lah, a dia 2 plus c. Okay, boleh ke yang ni ln? Boleh. Okey. Kilon dah sudah. Okey, kita tengok seterusnya. Kalau kita ada integratekan e kuasa x, okay, sama juga kita akan dapat ex plus c lah. Sebab ni bila kita differentiate ex, kita dapat ex juga. Okey. Okey, katakan tambahan lagi. Katakan kita ada e, atas dia tu kuasa dia tu ax plus b, a nombor, b pun nombor lah, ok, dx. Ok, so kita akan dapat sama juga e ax plus b bahagi dengan a plus c, plus c eh dekat situ. Kalau awak ingat, kalau differentiation, contohnya differentiatekan e 2x plus 1, kita akan dapat apa? Dia punya hasil differentiate tu, kalau ingat. Dapat apa ni kalau differentiatekan e kuasa 2x plus 1, dapat apa? Boleh dengar ke? Boleh. Dapat apa kalau differentiatekan e kuasa 2x plus 1, dapat apa?
Okey, differentiatekan e2x plus 1, kita akan dapat e2x plus 1. Kita akan darabkan dengan derivatif yang atas ni lah, 2 lah jawapan dia, 2e, 2x plus 1. Okey, tapi kalau yang ni, kalau integration dia terbalik lah, kita kena bahagi, bukan darab lagi. Okey, katakan integrate e2x plus 1 dx. Okey, kita akan dapat e2x plus 1 bahagi dengan 2 lah, plus c. Boleh ikut ke? Boleh, Miss. Boleh. Okey. Seterusnya, kalau kita ada integratekan cos x dx, kita akan dapat sin x plus c. Okay, tambahan lagi, kalau ada integratekan cos ax plus b dx. Okay, so kita akan dapat samalah, sin ax plus b over a plus c. Eh, yang ni hanya basic, tapi kalau biasanya ada function lain lah dalam tu, ax plus b, so bahagi dengan a. Okey, kalau ada sin, integratekan dia, kita akan dapat negative cos x plus c. Tambahan juga, kalau integratekan sin ax plus b dx, kita akan dapat negative cos ax plus b over a plus e. Okey. Dan seterusnya lah, kita ada juga secant square x, integratekan dia, kita akan dapat tangent x plus c. Sama juga kalau kita ada secant square ax plus c dx, kita akan dapat apa kat sini? Boleh respon ke? Kita akan dapat apa kalau ada secant square ax plus c dx? Sorry, plus c pula, plus b. Apa-apa nombor lah dekat sini, a, b tu apa-apa nombor. Kita akan dapat apa? Tangent A, ikutlah dalam ni, ikut eh. Si, kalau integrate secant dapat tangent lah, secant tangent, dalam dia ikut je AX plus B over A lah. Ok, plus C. Ok, okay, seterusnya kalau ada cosecant square X, so kita akan dapat negative cotangent X plus C. Sama lah kalau kita ada dalam tu ada AX plus B, ni cosecant eh, cosecant square x, okay, ax plus b dx. Okay, kita akan dapat negative cotangent ax plus b plus c over eh, sini ada over a. Okay, seterusnya kalau ada secant x tangent x dx, kita akan dapat secant x plus c. Samalah kalau kita ada secant ax plus b, tangent AX plus B, kita akan dapat sama. Contoh eh, kita ada secant AX plus B, tangent AX plus B. Kat dalam dia kena samalah, DX. Okay, so jawapan dia adalah secant AX plus B over B plus C. Last kali, kalau kita ada cosecant x cotangent x dx, kita akan dapat negative cosecant x plus c. Refer saja kepada table, tak ingat pun tak apa, tapi kena tahulah macam mana nak guna eh. Okey, cosecant ax plus b cotangent ax plus b dx, kita akan dapat negative cosecant ax plus b over a plus c. Sorry, sini A eh,
A. Okey, setakat ni okey ke? Boleh ikut ke? Boleh. Okey. Boleh. Okey. Okey, kita tengok example ketiga. Okey, kita ada yang pertama ni kita ada x kuasa 4, integratekan x kuasa 4 dx. Okey. Kita akan refer lah, kalau tengok kat sini x tu power, so refer kepada yang, tengok kepada table, guna yang ni lah. Sebab R tu bukan negatif 1, so maksudnya boleh gunalah yang ni. Okey. So kita akan guna yang tu. Jawapan dia adalah integratekan x di x kuasa 4 dx. Okey. Kita akan dapat x power dia tambah 1 bahagi dengan power yang ni. So 4 tambah 1 plus apa? C. Integration mesti tambah C lah jawapan dia. So kita selesaikan ini, kita akan dapat x kuasa 5 bahagi dengan 5 plus c. Okey, contoh B, kita ada integratekan 1 per x cube dx. Okey, yang ni sama juga, kalau differentiate pun sama, kita akan bawa power tu bawa naik atas kan. So dia akan jadi power berapa? Negatif 3. Okey, negatif 3 dx eh. Okey, sama. Dia kat sini negatif 3 bukan negatif 1, so bolehlah guna yang tadi tu. So kita akan dapat x kuasa negatif 3 tambah 1, negatif 3 tambah 1 plus C. So x kuasa negatif 2 per negatif 2 plus C lah jawapan dia. Ok, C kita ada integratekan square root x dx. Ok, sama juga. Yang ni kita akan tulis x tu kuasa berapa? 1/2. Okey, 1/2 dx eh. Okey, 1/2 bukan negatif 1, so boleh guna yang tadi tu. So 1/2 tambah 1 per dengan 1/2 tambah 1 plus c. So x kuasa 3/2 bahagi dengan 3/2 lah plus c. Ataupun kita boleh tulis 1 bahagi 3/2 ni dapat 2/3. So, dapat jawapan dia adalah 2/3 x kuasa 3/2 plus c. Boleh follow ke example 3 ni? Boleh. Okey. Okay, cuba buat example 4. Nanti kita tengok jawapan dia macam mana. Refer balik saja kepada table lah, nak guna yang mana formula dia. Boleh ke? Boleh. Okay. Tunjukkan balik tak table tadi tu. Oh, boleh. Terima kasih.
Dah siap ke? Dah siap ke? Belum. Okey, okey. Dah? Dah siap? Dah siap ke? Okey, okey. Dah eh? Dah siap eh? Dah siap ke? Dah siap ke? Dah. Okey. Yang pertamanya example 4 ni. A kita ada integratekan pi over 2. Okey. Pi over 2 tu nombor lah. So kita akan guna yang yang mana? Yang ni. Kalau kita integratekan AA tu sebarang nombor DX, kita akan dapat AX plus C. So kalau integratekan pi over 2, kita akan dapat apa jawapan dia? Eh, tak ada long ni, bukan long. Ini nombor, pi over 2 ni nombor kan? Ini nombor, so kita guna yang AX, integratekan A, A ni nombor DX. So jawapan dia AX plus C lah. So A tu, A sekarang ni adalah pi over 2. So pi over 2 X plus C. Boleh faham?
Okey. B kita ada yang ni eh. So kita tulislah. Ni sama dengan x kuasa 3 per 4. Betul ke? X kuasa 3 versus square root 4. So x kuasa 3 per 4 lah dx eh. Okey. So kita akan dapat x kuasa 3 per 4 tambah 1 per dengan 3 per 4 tambah 1 plus C. So 3 per 4 tambah 1 dapat apa? Hmm, 7 per 4. Okey, per 7 per 4 plus C. Ataupun kita boleh tulis 4 per 7 x kuasa 7 per 4 plus C lah. Okey, okay, last kali kita ada integratekan secant x tangent x. Okey, yang ni basic, refer je kepada table tadi tu. Okey, secant x tangent x, jawapan dia adalah secant x plus C lah. So untuk C, integratkan secant x tangent x dx, kita akan dapat secant x plus C. Okey, ada masalah ke? A, B, C? Ada masalah? Tak ada, tak ada. Okey, so kita tengok properties integration eh. Okey, yang pertama, okey, yang pertama kita ada integratkan C fx dx. C tu adalah nombor. Okey, kalau ada nombor macam ni, kita boleh pindahkan nombor tu di depan simbol integration tu lah. Okey, maksudnya, okey, contoh kita ada integratkan 2x. Ha, ni sama macam ni. Okey, 2x dx. Kita boleh, nombor ni, kita boleh letakkan di luar integration tu. Boleh lah macam ni. Tapi kalau nak direct integrate pun boleh juga. Tak ada masalah lah. Tapi properties dia, bolehlah kita nak pindahkan 2 tu diletakkan sebelum simbol integration tu. Boleh juga. Okey. Seterusnya, kalau kita ada dua function, dua function tu dalam tu fx plus gx ataupun fx tolak gx lah. So kita boleh separatekan dia. Contoh, kita ada dua function kat dalam ni, katakan x square plus x dx lah. Okay, kita boleh nak direct boleh juga, ataupun kita nak pecahkan kepada dua integration pun boleh. So integratkan x square dx plus integratkan x dx lah. Kat sini plus, so sini plus. Kalau sini tolak, sini pun tolak lah. Okey. Tapi kalau dua function tu hasil darab, kita tak boleh pecahkan kepada dua integration macam ni, tak boleh. Contohnya kita ada kita ada x cos x lah katakan. Okey, dia tak sama dengan kita integratkan x dx lepas tu darabkan dengan integration cos x dx, tak sama. So tak boleh buat lah macam ni. Yang bolehnya kalau tambah tolak, boleh kita pecah dua macam ni. Okey, ataupun kalau ada constant dekat depan integration, kita pindahkan di depan simbol integral tu. Okey, okay, example 5, kita ada 2x. Okay, 2x tu 2 kita pindahkan di depan integration lah. Okay, macam ni lah kita dapat. Okay, lepas tu kita akan selesaikan integration tu. Integratkan x, kita akan dapat x square per 2 lah. Okay, lepas tu plus C sebab integration ni. Lepas tu kita selesaikan dia 2 per 2 tu, potong dapat 1. So dapatlah x square plus C. Yang kedua, kita ada integratkan 1 plus x. Okay, so integrate 1 dapat x lah. Integrate x dapat x square per 2 plus c. Okay, yang seterusnya kita ada integratkan 4 cos x dx. Okay, 4 tu kita boleh nak pindahkan di depan simbol integration tu. So dia jadi 4 integratkan cos x dx. Okay, integratkan cos x dx ni kita refer kepada table. Integrate cos x, kita akan dapat sin x plus c lah. Ok, so kita dapatlah macam ni eh.
Okey, untuk example 5. Okey, kejap eh, sini tak muat ni. Kejap. Boleh nampak ke ni? Boleh. Okey, example 5. Evaluate kan semua integration line. So A yang pertama, dia adalah 6 sepatutnya. Okay, kita ada integratekan x square dx. Okay. So kita integrate lah, kita akan dapat apa ni, agak-agak awak dapat apa? Integratekan x plus x square. X plus 2 tambah x plus 3. Okay, betul. Tambah c. Okay, betul lah. Sebetulnya jawapan ni macam tu eh. Boleh juga kalau awak nak buat macam ni. X dx plus x square dx. Boleh juga. Nak buat terus pun boleh. Tak ada masalah. Sebab dia simple, kita buat terus je lah. Okay. B, kita ada hasil darab. Okay. Integrate x square tolak 2. Darabkan dengan x square tolak 3 dx. Okay. Boleh ke kalau kejap eh, okay. Boleh ke kalau saya buat macam ni, integrate x square tolak 2 dx, lepas tu darab dengan ni, darab eh, x square tolak 3 dx. Boleh ke berdasarkan properties tadi, boleh ke? Tak boleh. So tak boleh lah eh. Ni tak boleh. Salah yang ni. So agak-agak awak kita kena buat apa ni kalau macam ni? Kita ada x square tu. Apa dia? Ah, betul. Kita kena kembangkan dulu yang dalam ni lah. Hasil darab tu dapatkan dulu, dia punya hasil darab tu apa. Okay. So saya kembang dulu. Kita akan dapat x square darab dengan x square tolak 3 tolak 2 darab dengan x square tolak 3 eh, dx. Okay. Integrate ni x kuasa 2 darab x kuasa 2, x kuasa 4 tolak 3x kuasa 2 tolak 2x kuasa 2 tambah 6 dx. Okay. So jawapan dia untuk hasil darab tu x kuasa 4 tolak 5x kuasa 6, kuasa 2, kuasa 2 tambah 6 dx. Okay. Barulah kita boleh integrate. Lepas selesai dapatkan hasil darab, barulah kita integrate lah. So integrate kan x kuasa 4 dapat apa? X kuasa 5 over 5. Okey, betul. Yang ni 5x kuasa 2. 5x kuasa 3 over 3. Okey. Integrate kat 6. 6x. Okey, 6x. Dah settle ke belum ni integration ni? Tambah c. Tambah c. Okey, barulah betul jawapan tu lah. Okey. Okey, c kita ada integratekan cos x over sin square x dx. Okay, yang ni macam mana nak buat ni? Okay. So sin square x tu sama dengan apa? Okay, sin square x tu maksudnya sin x darab dengan sin x lah, dx. Okay. So kita boleh pecahkan kepada 2. Ini sama dengan cos x over sin x. Okay. Lepas tu darab dengan 1 per sin x dx. Okay. Cos x per sin x apa nama dia? Cos x bahagi dengan sin x dapat apa? Okay, kalau sin, kalau belajar dalam trigo lah, sin x over cos x dapat apa? Sama dengan apa? Tan. Tangent x. Okay.
Kalau dia terbalik, kita akan dapat cotangent. Cotangent X lah. Sini 1 per sin X dapat apa? Bukan. Dalam dalam apa tu, dalam trigo ada belajar kan, kalau saks tu per tangent, cotangent. Okey. Kalau satu per cos ke kalau satu per cosine dapat apa? Cosecant. Ya. Yeah. Second. Second, ah betul. Satu per cosecant, eh. Sin X. Kalau 1 per sin, cosecant lah. Cosecant. Ni maksudnya cosecant, eh. Cosecant X, dx. Okay. Tengoklah kepada table tadi tu. Mana table tadi? Table tadi kita ada ni. Cosecant ataupun terbalik pun tak apa. Cosecant X, cotangent X, kita akan dapat negatif cosecant X plus C lah. So yang ni tadi terbalik, bolehlah ni sama, eh. Kalau darab tu sama je lah, kita boleh tulis cosecant X cotangent X dx. So jawapan dia adalah negatif cosecant X plus C. Boleh ikut ni? Okay. Seterusnya kita ada D. Okay, integratekan T square tolak 2T kuasa 4 bahagi T kuasa 4 DT. Nak buat apa ni? Macam ni. Boleh potong, boleh. Yang ni single term kan, maksudnya T T square tu bahagi dengan T 4 lah, T kuasa 4 tolak 2 T kuasa 4 bahagi dengan T kuasa 4, ataupun kita boleh tulis T square bahagi T kuasa 4 tolak 2 T kuasa 4 per T kuasa 4 lah. Sama ya, atas bawah ni sama. Ok, so T square bahagi dengan T kuasa 4 apa? Okey, 1 per T square yang ni? 2. Okey, sorry, sini DT, eh. Kalau dia punya function tu T, so DT lah. Sini DT, eh. Okey, 1 per T square tu sama dengan T kuasa negatif 2. Okey, so integratekan T kuasa negatif 2 dapat? Okey, negatif 2 tambah 1, betul? Negatif 2 tambah 1 plus, tolak 2, 2 apa? 2T plus C, eh. So, yang ni kita selesaikanlah. Negatif 2 tambah 1, so negatif 1 bahagi negatif 1 lah, tolak 2T plus C. Okey, boleh ikut, eh? Takat ni boleh ikut? Boleh. Okey. Okay, saya bagi soalan lagi, eh.
Okey, cuba buat example yang saya bagi ni, tambahan ni. Cuba buat dulu. Nanti kita tengoklah jawapan dia apa.